เราสู้ชาติไปจันทร์รู้ผีบ้างเนาะเราจันทร์รู้เอ้ยมัวร่ากูเลยอะจันทร์รู้เอ้ยนายงานด้วยมาประชาชนนายงานกูคนนั้นก็รู้จันทร์รู้ดีสั่งเจนเนี่ยพอเอซีมาเนี่ยไปพ่อมาจันทร์รู้เล่มขังกูชะตาจันทร์รู้เอ้ยนายงานจะยิ้มมัวร่าไปเช็คบ้านกันเนาะนั่นก็รู้ดีเจนารีโดนเนี่ยปัตตาบีโร่แต่ก็ไม่รู้จันทร์รู้สองเงินนี่อะไรเลยตุยดีละก็คนนั้นเนาะเราจันทร์รู้จีเบอดีอาร์กูนั้นก็รู้เจนอาชีพเดียร์กูนั้นก็รู้ได้ลดเต็มเลยล
di lalu china, turu guna kalu, ala kamera turu sejina, sura belu rela, pi jenaru jenaru sisi bima, ala ruba jenaru nengai parti dia, di luar jenaru town arisi ma, ar jenaru sisi ya ma, sisi dah ni ama, tercu aru guna kalu, tapi biro, di pihannya, di pih mumi mahu bu, pihannya pih mumi mahu bu solusinya, dahulu jenaru senja biro ma, tu ya guna kalu cama ye china. Nak kata time juga, tu lalu naik, tu lalu hari jenuh, sungguh tuan naik macam ini tu, atau juga boleh, cari juga jenuh terbalik. Nampak ala kau nak lalu, lalu juga ni lah ni, bi solusinya dia orang mana terbalik. Tapi lor hari jenuh macam dia jenuh dah lebih ni dari siapa. Siapa bi lor jenuh dah macam dia jenuh dah lebih kuat mahal jenuh siapa, mari macam. Nampak orang tu mira cakar, tu dia jenuh sejajar macam dia lalu mira macam dia di lalam ini, jenuh di ni lalam ini, jenuh aju bi lor biar lah. Amerika mangga bari lukai resor orang ngapio ngapio macam itu video kena kan. Toral aja nuru tuik apa juga lukai kangen ya lukai doli miawan. Orang nasane ngaya niya, nasan uria ni mana ngaya ni video. Nasane liya ni pun, nasane liya ni niya jenuh tapa. Orang huyau deh cingala asine nausro ni niya ni le jenuh orang kau mama miao kena kan. Orang ichine cingya orang niya lukai jenuh di dalam doa dalai kena kan. Tak kali leh dekini jauh jauh mah ikhini lor, lama biji leh di mana dah kau ngau kini di sini lah biar. Erah nasane liya ni mah jauh biar, nasane nasane liya ni mah tak biar, nasane ngai ni jauh. Erah nasane ngai ni mah bajono Norway, nengen jai bunyi apa tu? Erah jono ni lah biar tiba. Mister Adwa Aspen Bat, lo jono lo kawal. Erah jono agama lah biar tiba daro, nengen cici ini mu kisah biar. Orang Nawi ni pada biro, jangan ruh di sini orang Sanjaya ni pada biro, asal pun jangan cium biro, nengah jangan cium biro. Kecuali kalau orang Nawi dah, jangan udah tu kunjung ni pinai hari, kunjung bodoh tu bang senen sih. Nara kan nengah ini tisau dekah mah, nengah ini tisau thane, cing ni mah, kalau orang kalau jangan piannya turun ini, orang ni lebih amat cium biro. Orang dah peace process tu, tiap malam dulu orang ni buat time bodi, nara kan ini dari masih dia main ni jangan usia bayi bodi, nara kan dulu asal ayat awir. Nara di keliru ya biaya ini, serva kuda ini, hari apa yang leh tu nongin lembah ni mah. Orang dia jangan nyanyi ini, sunnah biro, siu sab biro jangan lupa main lembah ni cuma. Orang di lembah ni nampak dah biro lalu, tu tanah biro, tu time biaya ni, kunci bawa main sab biro, di keriku di jaga mana. Dalam kau time biaya tu aku nalu cuma ada kulit jangan bawa main cuma. Nampak hari New York tu jangan jauh di rumah le, ala jangan hari lupa kain biasa ni le, tongsan suci, jangan ulah biro. Tesun no sebab, aduhlah New York juga ular itu yang mahir tesun no sedang bawa bah. Hari malam aduhlah bari biang baju no lah bari biang baju mana di lo time yang sulit dah lo jenuh masih bau, cina jenuh ting bayar lo no sebab lo dah tu light bulb lagi, unen tu bawa jenuh tu irasan mana. Nah hari ni mah baju jenuh Amerika tu berahau jenuh Mr. Bill Clinton jenuh ni lagi tu tiba, tu upah ini lagi tu tiba. Orang Bill Clinton tu kan jenuh lagi guna lo tiba ni, di sini kalau no bayi mah. Amerika ni kan itu awam yang sungguh jenuh kamera cuma, kamera saya tu nasi jenuh tangan tangsang ni jenuh cuma. Aku rasa lumuri lumuran ini lumuri. Orang Clinton Foundation sahaja jenuh siapa. Orang di Clinton Foundation itu jenuh oleh guna lalu kali itu tiada. Orang di Foundation yang guna lalu pinjai kisari cama ini kisari macam tu aku ni pinai ni. Cama ini kisari sahaja ni ama guna kalu jenuh di TV lalu hamiuri, AC lalu kalu hamiuri sahdi yang cuma. Kali itu aku ni pinai ni sahdi tiada itu jauh. Tu yang seni jenaru, Mrs. Hillary Clinton lari aja jenaru, dalih aja jenaru, saya tuan lupa. Kaya mewahai ni ni piob jawa, jenaru la guna kalu, Clinton Foundation ni biro, jenaru ukuru demokrasi, pasang ni dah time je tu, aku ni jenaru dah yaje barai, segala, jenaru di lupa piob rara, jenaru temara tu mewahai ni piob piob bung jawa, guna kalu, arah hujau tu jenaru la lari biro tu ibar, tu biro mana Foundation kisari barai tu suni barai, suni biro mana tu kunci ni ni hari barai. Kenyai cama ini, payah ni nampak tak? Tu kunci pemain, sebab jadi lebih awal. Orang tu lagu nak kalau ni mana yang lepas labu tu, jangan payah. Tu
ဖွံ့ဖြိုးဆဲနိုင်ငံမျိုးတွေဖွံ့ဖြိုးဆဲဖွံ့ဖြိုးရဲ့ဆဲပဲကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်
Ara di nanya ni ni pula jenuh pukul ni bawa. Tuah di GSB seni sebiji. Di kau kau nunggu tuah shopi dek kau ni EU EU ni ni EU ni jenuh piyam. Ara balal otak dah le solusian. Nasengah ya kan, nungsengah ya kan, nolak tak dah. Adik kisah ni patut dilihat, karena guru pihoknya mana, tu lalu dah show itu juga. Dahli orang macam ni, tu show bila mana. Tuh dah lepas orang nasak pun orang yang sihir naga, nasak naga ada orang lalu, nenek lihat jenuh, ya juga macam ni, orang cina ni nasak macam tu juga pihok. Orang nongja jenuh buku ni bawa, papi pihok di, jelas pun kuih je gula jenuh, kanzah macam tu tu jenuh, jenuh ni siwa itu macam ni, nanti kau kau. นั่นสัญญาเกินนู้นสัญญาเกินนู้นเราตัดตาพ่อมาจันทร์ขึ้นมาเราที่บุกเรียนตัวเล็กๆอย่างที่คุณยังได้จันทร์ยาวนั่นก็เราจันทร์ที่อเมริกาอาเซียนสีวายก่อนสีโอกาสนั้นที่อเมริกาตรงนี้เป็นงานที่เราที่เป็นเหมือนจุดลาบิโรตุยมาแล้วด้านนั้นพัฒนาบิโรตุยมาแล้วมีมาในงานที่นิยมนำบุตรสีวายคนนั้นนี่ชิกาเรียกย่าแล้วด้านนี้จันทร์เชียงนี้สูงนี่พิจารณาตัวเราจันทร์ไปก่อนกันนะนับิโรตุยมาที่เราดีเชียร์สุดใจดี นอดีเดินอะไรจันทร์ดูได้ตัวอะไรตัวพิจารณาเรื่องนี้มาแล้วตัวเรื่องนี้จันทร์ทบทวนไว้นอกจากนั้นจันทร์ดูได้ตัวสเตเบิลมาเนี่ยพวกนี้เราถ่ายวีดีโอตัวมีเรื่องเบี้ยวนี่จันทร์ดูได้พี่นี่อะไรสิบ้างนอร์กวาร์จันทร์ดูอะไรนี่มาแบบจันทร์ดูมาชินี่เดียร์พีพีซีพีโอเอนอร์กาจันทร์อาร์เอฟเอนอร์กาจันทร์ดูมันดิฉันเนี่ยทีวีที่อัพไปเนี่ยจันทร์ทบทวนไว้อารมณ์เราจันทร์ดูมันนั่งงานปกคลุมไว้จันทร์ดูพิจารณา นั่นอะไรมาจันทร์ดูดันนี่เลยไปมาเราหนุ่ยยอมันนั่นไม่จีจันทร์ดูที่มัตโตรโพลิตันอันนู้นเป็นยังไงจ้าเลยนั่นที่จ้าเลยก็เลยจันทร์ปัจจุบันอันที่จ้าเลยก็เลยจันทร์ตัดสินใจเข้ามาเลยจันทร์มีจีบว่าตัวเราอะไรมาเข็นเจนอะไรเข็นเจนเนี่ยตัวเราก็น่ารู้ตัวเขาอยู่ซาลีอ่ะแต่จู่ๆอะไรอ่ะจันทร์ดูดันตัวเขาอยู่ไงอะไรอย่างนี้จันทร์ดูดันตัวเขาเนาะอันนี้มาเราจันทร์มีมาอเมริกันคนเดียวเนี่ยต้องอุกฤษนั่นที่ผู้สาวนั่นที่บุ
Tui ra kama ba ba chwe, toro le ra na ngay la ami pha do wae, no chana u tabo tha wae. A toro li la po na lu wain bando ba na te wae shwe ne, po ruwa sa lu chen, jama ru Amerika ma na niya ra, ko na lu miyan nama ma la wao. Jama ru po na lu sui o chow pe tong wa te bido ma lo chen yao. A ra gong ling o bido wa chana u di lu tuwa re ni tam yu chete. A kuro chana u miyama na ngay du miyama na ngay daari ya chana u gong pao lu chana u ya ba bi. Gong pao bido chana u sa san u ya ba bi. ตาเล่าก็นั่งงานก็กุมเสียทุกคนนะครับเพราะว่าช่วงนี้อะไรมาจันทร์รู้จันทร์เล่าได้มีคนไปบาลีนะเพราะว่าตุรกีว่าเนี่ยมันนั่งงานเฉยๆเลยเฉยๆไม่รู้เปล่าปีต่อเลยดีเอ็กซ์คัมโมเลตคู่โลกอยู่มาเนาะซาดาวชกช่วยไปรู้มาเย็นนี้นี่นั่นดีเลยจันทร์รู้สั่งเกี่ยวอะไรเนี่ยจันทร์รู้สิบาทแต่ดีมีด้าสุรินเนี่ยตัวเจ้าหนุ่มในเจ้าจันทร์อเมริกันในเจ้าบ้านพี่ข่ายอยู่ท่านว่ามันยังมันนั่งงานมาตัวสุดๆมีมือเรื่อยๆเลยจันทร์รู
jual sini sini apa itu amir. Tuh dalam jenuh lebih mana, biasanya ni jenuh dah ni ni pun yang lebih mana cera. Terus leda, terus lihat yang dah. Orang kerja tu dia juri suri sih ni macam jaga jenuh ni jauh lah terus lihat yang dia. Orang kerja tu ni orang ni jauh biru orang kan, mem. Nampak orang jenuh, nasak kue ni mana jano. Jiwanya jenuh, suri suri muzio misal banki muka tu ima jenuh, pay biru jenuh beri bas, cewar. Jiwanya jenuh, hari unia ni biru. Jiwanya ni biru di cikai ni dengan orang tu kau tahu. Arah arah jenuh di luar punya kaum dia, narka guna luluran yang sana tahu tara kaum dia arah apa pun, atau di bawah ini lah tujuh orang, ni mana yang apa dah biro, ni mana yang di siapa, yang lain boleh turun ini nanti maju leh jauh, arah jiwanya banyak lah guna luku ni pinai nari, luku ni pemain sura, nanti dah jangan on pihon, arah ni leh banyak arah guna luku BBC, One News, Sabah jangan biro leh di Stephen Sakar sebagai puku, nanti bawah ini jangan tiba, tiba tu leh tu kaya kasi di miba. Jangan orang kaya angkara sahaja tu kaya kasih dia, tu cina lawan dia mila jangan dah pipi ni ni, ni dah jangan siapa. Kalau sahaja kaya mila ni, mungkin kisah mana, cium yang ada ni ni, baru yang kena cium. Tiada kalau, kalau jangan orang ni pipi orang ni lama ni, dah kawal jangan dah pipi ni ni, cium yang ada jangan siapa. Dah kawal lama lah, orang mila dah pipi macam siapa, ni dah, macam dah kita ni jadi siapa. Nampak orang jangan time dia pukul ni bawa, Amerika ni ni guna kalu dah, kena kuni jangan pira mana. Pukul ni, lakukan orang macam ni. Di sini awak ni asal tak kuat, jaga. Nampak orang di Amerika yang ni, jangan ruh time ni memarinya. Ini ni jangan ruh tu semua jadi juga. Terus
ตัวรู้แล้วมาดามบ้านดาวันดาอาญาพิบิโอมากุนังยามบอมาตั้งในเนี่ยกุนังลูกกุญญีดีตัวรู้แล้วกุนังลูกกุญญีพิจิมาสร้างเสียตลอดตัวรู้กุนังลูกกุญญีพิจิมาเฉลี่ยดีลูกกระดิกกระดิลเลยจันทร์วิญญาณมาแล้วก็สิ่ง